Apa di segi pendidikan, di cerita hal pendidikan, kita Kelantan ni peruntukkan kita 1/4 bajet kerajaan negeri harta kepada sekolah-sekolah ini. Daripada 400 juta contohnya, 100 juta tu untuk pendidikan di Kelantan. 35,000 pelajar, 90 butir sekolah, 2,000 cikgu. Bayar yurik apa ni, gaji sebulan-sebulan 9 juta. Gaji cikgu yik ni, 9 juta kerajaan bayar. Nak oyap sungguhnya kerajaan Kelantan dengan pendidikan. UMNO yang kecil hal pendidikan ni, UMNO kan sepuluh sendiri yang mau dimaklumkan, sokong supaya tutup maktab perguruan. Kementerian nak tutup maktab perguruan. Maktab perguruan kalau sepuluh ni, kalau dia panggil IPG ni, Institut Pendidikan Guru, nombor dua yang paling tua di Malaysia. Tu, kalau kita panggil maktab-maktab, kayak dulu ada kan, kita panggil maktab tu. Kalau ni nombor dua yang paling tua di Malaysia. Kementerian pelajaran nak mati, tak ambil dah orang lain. Nak nanti habis yang ada ya. Nak tukar, nak jadi lebih rendah pada institut perguruan. Ambo dimaklumkan, hak antara hak sokong usaha ni, UMNO kalah cepat. Pas lagu mana dia kecil, dia nak menikahkan pendidikan rakyat. Sepatutnya UMNO kena petahal bermati-mati ya. Kena petahal bermati-mati ya, sebab inilah salah satunya hak ada di Kelantan, hak nombor dua paling tua di Malaysia. Tapi UMNO lok gitu ya, kementerian mati. Pakai cik apa nak menikahkan pembangunan pada pendidikan di Kelantan. Kalau hak ni pun tak boleh jaga, hak ada depan mata, anak hak kita berang mati, royak nak beranak lain, benda siapa hak? Hak ada molek-molek kita tak boleh berang. Tak boleh jaga dengan molek. Ni kerja UMNO. Pemimpin UMNO bukan orang UMNO kapung, orang UMNO kapung tak tahu kapal satu. Ni pemimpin UMNO, hak duk kecek sedak sangat ni. Sepatutnya IPG kalau cepat ni naik tarah jadi universiti. Tarah universiti pendidikan serupa dengan Tanjung Malay tu. Serupa dengan UPSI, patutnya jadi lagu tu. Barulah nampak kesungguhan nak menikahkan, memperkasakan pendidikan di Kelantan. Ni hak aduh mampu. Pas janji macam-macam lah. Gak janji dia boleh tahan royak. Belum bini gak bukan main timur, aku nak wigo tu, nak wigo ni kok mu aku gini-gini. Dia jadi bini gak soh kena wigo lain. Hodok lengih lu habis ke gadah. Tidak gitu kan? Oh, belum bini tu gak janji macam-macam. Dia jadi bini, nyeluruk paso-paso akhir timur ni tinggal tangi kosong ya. Ni bagai janji. Jadi kena tunjuk dulu bukti, sebab tu lah. Kalau kita guna bahasa muda, tak boleh pakar belakang. UMNO ni, kalau boleh dia jual bulan bintang, nak jual lagi.